Alright geng, hari ni bersama saya Laba. Hari ni kita nak tengok wayang cerita Guardian of the Galaxy. Hari ni aku pakai Spiderman. Spiderman support cerita Guardian of the Galaxy. Jom kita tengok. Eh, tak ada Spiderman kecil. Very risky. Oh. Jom. Spiderman lari. Kita bersama ni. Aje kepo, macam ni yuk. Yo. Sama Alif Ismail. Ya. Sama Idham Rocker. Mainan bawa udah. Ya. Yeah. Alinda. Kita tengok cerita Spiderman kan cerita apa ni? Marvel lah. Marvel apa tajuk cerita dia? Guardian Galaxy. Golden. Golden ke Guardian? Okay. Sesat Sesat Spiderman support. Sama Iqbal Khalid ni. Woi. Manja tengok cerita Spiderman ke cerita apa ni? Hero. Mak. Cuba mak. Cerita apa ni mak? Cerita apa ni? Oh mak, Spiderman kena tak cerita ke? Lambat. Habis. Buang keburuk. Buang keburuk. Okay, let's go. Jom, let's go. Yeah, let's go. Okay, alright. Are you kepo? Cerita ni best tak? Best tak? 1/5 bintang apa? Aku baru 5. Letaklah 10,000. Ah, 1/10 berapa? 10,000 lah. 10,000 lah, mak. Linda on. Best tak cerita ni? Best gila. 1/10 berapa? 1/10. Alamak, cerita pula. Alif Ismail. Best tak cerita ni? Best gila. 1/10 berapa? 9/10. 9/10? Oh boleh. Kerana yang best tak cerita ni? Best tak berapa 1/10? 5 star. 5 star? 5 star tu 10 kan cuma? 5 star. 5 star lah. Apa 5 star? Alright, Idham Lucas. Macam mana best tak cerita tu? Best gila. Dia dah repeat 2 kali tau. 1/10 berapa? 1/10? 1,000/10. Alamak, terbaik lah. Alright geng, bye-bye geng. Kita jumpa di next video. Ciao.